Kewujudan kucing ini sering dikaitkan dengan beberapa mitos dan salah tanggapan oleh ramai orang. Salah satunya ialah mitos berkenaan kucing yang mempunyai 9 nyawa secara keseluruhannya. Tetapi adakah benar kucing mempunyai 9 nyawa? Sebenarnya, kucing tidak mempunyai 9 nyawa, tetapi kucing adalah haiwan yang paling sihat antara kesemua haiwan dan jangka hayat hidupnya agak panjang, antara 15 hingga 21 tahun. Kucing juga mempunyai diet yang sihat dan bebas daripada penyakit yang serius menjadikan kucing sering hidup lebih lama. Walaupun kucing tidak mempunyai 9 nyawa, ramai manusia percaya mitos ini kerana kucing mampu terselamat walau jatuh dari tempat yang tinggi. Namun fenomena itu dapat diterangkan melalui pemerhatian kajian sains. Pertama, kucing dipercayai mempunyai refleks pembetulan udara. Apabila mereka jatuh, kucing mempunyai keupayaan semula jadi untuk memusingkan badan dan mendarat di atas kaki mereka sendiri. Selain itu, kucing dilaporkan mempunyai lebih banyak vertebra berbanding manusia. Ini menjadikan kucing sangat fleksibel dan membolehkan mereka mempunyai keseimbangan yang cepat. Refleks yang pantas itu menyebabkan mereka boleh bertahan dalam situasi yang sukar.